dan video simpan sebab you will be next. Romano, you will be next in the pipeline. Yeah, okay. Main tolong padam. Hari ni kita punya kelas kita simple saja. Ni faham ni? Next, Fifi. Bagus. Tertik. Boleh buat calon menantu. Alamak. Ketua pengawas? Ketua pengawas. Tengoklah. Tinggal cari blazer je. Okay, semua orang bangun, pindah tempat duduk dengan orang sebelah. Kan ada kereta macam korang. Apatah lagi nak ada Mercedes, tak ada. Saya tahan bas. Duduk rumah, satu bilik, satu ruang tamu, sambung dengan bilik air ke, dengan dapur. Studio lah sangat. Lorong keramat 21, sewa bilik 200 masa. Ya? Presiden Persatuan Mahasiswa. Bukan AJK, Cap Ayam. Apatah lagi yang take cover, take kau je buat kerja AJK, kau lah tu tak buat apa. Ya? Ketika itu, 6.45 tahan bas. Sampai ke bus stand Kelang. 50 sen. Daripada bus stand tu bus mini. Kemudian daripada bus stand Kelang, ambil pula bus Sriwijaya. 20 sen. 70 sen sampai ke Pudu Raya. Perjuangan baru bermula. 7.5. Daripada Pudu Raya. Akan naik bas pula Tong Fong pergi ke UPM. 1 jam. Jalan lubang-lubang. Gudegong. Zaman tu. Bukan ada Myvi. Tak ada. Betul. Kalau aku bakar Myvi tu. Kalau aku tak nak berdeka sungguh-sungguh. Sungguh. Dia bakar je Myvi tu. Ya. Kalau kita tak nak berdeka sungguh-sungguh. Dia cerita. Susahnya dia pegang awal. Ya. 7.5. 8.5. Sampai ke UPM. Kena make up dulu. Pasal apa? Penuh dengan debu-debu kota raya ni. Debu-debu, becak, habuk, apa semua sepanjang jalan sungai bersih tu semua bekal lombok. Kena tu dia melekat tu macam pakai powder tu. Cuci balik, semua balik ni. Sikat balik rambut, pasang balik tie. Dan mulalah berniaga. First appointment mesti pukul 9. Lepas tengah tak sempat, setengah jam tu nak turut pergi bilik air dulu. Kena bersihkan dulu badan-badan ni dengan abuk-abuk. Debu-debu kota raya. 9 first appointment. Jumpa. Are you simpan untuk anak? When your child is ready. Are you ready? Pada masa itu. Dia pula argue dengan kita. Alah, semua orang insurans cakap sama. Kita tengok dekat muka mata dia. Bang. Kalau abang rasa saya macam insurans agent yang lain bang. Untuk abang punya saya buat special case. Abang dengar saya punya presentation. The moment abang nak, saya tak nak duit abang. Abang ambil dah dengan kawan lain. Saya tak nak. Satu setengah jam saya present the best that I can. Pentingnya menyimpan untuk anak. The moment you convince, I don't want your money. Boleh bang? Saya main-main je bang. Saya pun kata main-main je. Bolehlah sikit. Nak bagi tahu, I'm very serious about it. Jangan bukan main-main. Dan dia boleh rasa kita punya kesungguhan. Sebab tu saya kata berniaga macam pergi perang. Pergi. Hari tersebut 12 kata no. Ya Allah. Kau bayang 6.45 pagi. Naik bas. Daripada bas tank kerantik bukan naik bangun. Jalan kaki. Lupa nak bagi tahu. Jalan kaki. Laju jalan kaki. Kejap, bawa big James Bond. Back seminar saya ke presiden. Saya banyak back seminar. Seminar punya back tu. Dalam tu semua proposal. Ada iPad sama tu. Jalan muka melah juga. Kejap pas. Hari-hari. 12 appointment. Semua kata no. Ni. Dah jadi sungai. Yang ni dah jadi parit. Ni dah parit-parit semua ni. Sini semua ni dah. Asilatik semua dah naik dekat sini dah. Last kali yang ke-12. Saya bagi gambaran. Ni tempat appointment. 1.2 km. Fakulti Pembangunan Manusia. Profesor Dr. Husna Sulaiman. Nama pun ingat lagi. Tak ada tipu. Ya? Sekarang saya telah berada di tepi sungai dekat dengan cafeteria UPM. Sini bus stand. Saya dekat sini tinggal 20 meter.
saya boleh ambil bas hari dah 4 suku. Janji dengan dia pun 4 suku. 12 appointment. 4 suku. 4 suku, saya akan ke sana kurang-kurang 15 minit. 4:30 baru saya sampai. Saya dah tahu dah. Saya hari-hari berjalan dekat sana. Saya kalau balik, banyak orang elak kan? Alah balik naik balam bukan ada bos tahu pun. 12 appointment dah kot. Boleh balik. Tapi saya kata tak. Saya kata tak apalah sebab dah janji. Ada last appointment, saya kata saya. Saya ingat lagi apa saya buat. Ketika saya berdiri tu, kaki saya tak boleh angkat. Saya tak boleh angkat. Dia terlampau penuh asid laktik. The real story. Saya pegang ni. Pegang ni, angkat ni. Pergilah. The first one. Yang the first one tu, the motor, saya dah boleh gerak. Gerak sampai jumpa dia. Sampai jumpa dia saja, baru ketuk pintu. Masuk. Dia pun buka pintu. Jalil, awak dah lambat ni kenapa? Dalam radio. Macam kau punya serak suara tu. Dan saya lambat sebab tadi saya daripada pembantian yang jauh nak ke sini 15 minit. Saya tak boleh dapat kontak. Saya minta maaf. Dia kata, borang mana? Borang mana? Tiba-tiba selamat balik kau. First. Dan saya ada bagi challenge. Siapa buat 13 appointment, saya bagi RM100. Ramai buat sebab sekadar nak kejar RM100. Bukan kerana sungguh-sungguh nak jumpa seramai. Boleh? First. Rekod kedua. 13 appointment. Apabila kita appointment banyak, tak sempat Akmal nak tanya alasan lah. Kenapa lah tak closing lagi? Macam-macam saya dah cuba, dah bos saya dah guna. Tak sempat kau nak sembang. Sebab apa? Kalau kau ada 22 kes sebulan, kau sempat ke nak apa dia panggil? Nak membawang? Sempat ke? Tak sempat. Sebab letih di sini. Ni, 22 kes. Macam mana 22 kes? Saya tunjuk pula. 1 sampai 10 saya dah tahu dah. 1 sampai 10, sorry. 1 sampai 10 hari bulan. Saya dah tahu dah, saya dah ada 10 kes. Dah sambil. 11 sampai 20 hari bulan. 10 hari. Saya ada 22 polisi yang nak kena hantar. Personally. Plus nak bagi hantar kek hari jadi. Oh, jadi hero bear. Bawa kek hari jadi. Masuk dalam pejabat fakulti. Satu fakulti lah kan? Nyanyi. Happy birthday to you. Semua orang tengok-tengok. Hantar kek. Yang mana tak dapat kek tu, dia tanya. Bestnya dapat kek. Macam mana, macam mana? Kau beli je polisi untuk anak dapat kek. Free promotion. Kek dapat daripada mana? Pergi fakulti sains teknologi. Dia ada kek harga 1 kilo 7 ringgit. Zaman dulu. Tapi dekat luar kek tu harganya 14 ringgit. Sebab dia dekat dalam student yang buat. Tapi icing-icing dia buat cantik lah. Student dengan practitioner, kita beli 7 ringgit. Alah, Dayah baru ni beli hadiah berapa ringgit? 6 ringgit? Hamper. Boleh. Kreatif lah. Orang tak kisah pun, kita kena kreatif. Saya beli ke. Jadi hamper tu kena buat banyak-banyak. Hantar lagi pada 100 doktor. Yang lain boleh ambil hamper yang sama. Pakai hamper yang sama. Thank you, Dayah. For the hamper. Ya? Yeah? Boleh. Jadi balik kepada tadi, 10 kes plus ni 22 polisi ni bulan lepas ni. Saya hantar 2 lagi. Dalam pada tu, dalam celah-celah tu ada lagi 2 kes closing. Ketika tengah hantar-hantar dari tu, itu dari tu dia ambil pulang untuk anak dia. Semua dia nak kes bulan tahun depan. Berebut. Kemudian 21 sampai 30 hari bulan ada 10 lagi kes. Dan saya ada lagi 10 kes dah ready untuk bulan depan.
1 sampai 10 hari pun. I just can't stop it. Sebab tu saya kata, what is your problem? Apa masalah korang? Yang tak ada case. Doesn't make sense. Kalau you jumpa ramai orang, you tak boleh berhenti closing. Betul. Oleh kerana kamu lama sangat berhenti, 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 sebab itulah lama terhentinya closing. Simple je. Bolehlah wayang kepada orang yang tak lalu. Orang yang dah lalu, kalau kita tengok 3 bulan berhenti berniaga, 6 bulan dah tak ada kes. Lepas tu dapat surat emosi. Simple je. Simple je. Betul tak, Ongci? Simple. If you see enough people, you will get enough potential. If you do have enough potential, sure you will get enough closing. Dan orang yang sajalah ni, mana boleh jamin pun guarantee closing. Aku tak tahu lah aku jamin macam mana, tapi every month aku sampai 22. And that is my record. Numbers will never lie. You always lie the numbers. Ni saya bukan marah, saya bagi tahu aja. Kenapa saya bagi tahu? Sebab saya nak bagi tahu rekod-rekod inilah yang saya harap akan menjadi rekod korang pula selepas saya. Okey, kita cerita 3 sana, 3. Sekarang cerita 5 panjang. Boleh ya? Kemudian rekod yang ketiga. Saya sempat berniaga 9 bulan saja sebelum saya dikacau. Masa tu saya dah submit 100,000 collected. First year premium collected. Syarat yang diperlukan untuk jadi agensi unit manager. 9 bulan. Ya, maka saya punya leader pergi hantar pada bos. Tapi bos saya semua Cina zaman tu. CEO Cina, GM 1, 2, 3 Cina. GM nombor 4. Amaruddin Tajuddin. Suatu je Melayu. Bila kat tangan kalah, ha? Dia kata, mana boleh 9 bulan? Minimum 3 years, Wan. 3 years and 100,000. Syarat dulu. Dulu punya syarat. 3 tahun dan 100,000. Syarat dulu. Lebih kurang lah sekarang, ya. Lebih kurang, ya. Dan oleh kerana terlalu bagus. Sebab terlalu bagus. Di zaman itu, orang yang submit 2K 1 bulan active agent. Orang yang submit 2K 1 tahun MOC. Dan saya submit 22. Oleh kerana terlalu bagus, umur 25, saya punya leader kata, Jalil, there are people who can sell and there are people who can manage. Ya? Yeah? Siapa yang cakap? Asamuddin Muhammad Noh. Ya? Yeah? Oleh kerana dia kata, since we want, dia kata, you can do both. Since we want more good people like you, I force you to be the leader. Saya bukan minta jadi leader. Saya bukan tegih-hegih minta jadi leader. Saya bukan minta, cukup tu dia, oh, saya dah ready dah to be the leader. Give me the leader position. Nah, saya tak pernah minta. Malulah nak minta, eh. Tak layak nak minta. Orang minta dia, orang tak layak. Jangan kecil hati. Saya bagi tahu ni. Ini kita dipaksa jadi leader. Padahal pada tahun itu saya dah buat 200,000 dah premium collector. Kalau tambah lagi 10,000, saya jadi MDRT yang pertama zaman itu. Tapi tempat tak ada orang tahu bagi tahu. Tak ada. Tak ada orang cerita MDRT. Tak ada. Cuma masa tu cuma dia kata, Jalil, kau buat trailer je lah pergi UPM. Kau buat trailer tau. Ya. Sebab apa? Kita pergi macam pergi perang. Okey dah, habis kan? Eh? Jadi 3 saja. Setakat tu ada soalan? Bang, pada minyak dulu. Macam mana bos, aktiviti bos pergi ke UPM tu? Adakah bos memang dah ada appointment? Ataupun macam mana? Mula-mula kita pergi je lah dulu. Mula-mula kita ketuk pintu. Assalamualaikum. Dr. Ayu. Ha, kenapa ni? Saya Abdul Jalil. Saya cadang nak ambil masa doktor dalam beberapa minit. Nak jumpa dengan doktor tentang satu program. Saya tak free, saya tak free. Okey. Saya datang sini doktor, bagi jadual. Saya bagi jadual lah. Saya datang Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Isnin saya meeting. Macam dulu lah. Saya ada 4 hari berniaga.
saya ada 4 hari meniaga. Ya. Jadual saya, appointment pertama saya pukul 10. Saya tak duduk jauh, saya duduk KL. Second appointment, bila dah ada, saya tu dah tak ada 18. Saya tu 4:44. Appointment kedua, 12:30 hari. Appointment ketiga, pukul 3 petang. Appointment keempat, pukul 5 petang. Pertama, saya belanja doktor minum pukul 10 pagi. Canai, bau RM1. Zaman tu, dengan air RM1. Ni. Air 50 sen, roti canai 50 sen. Saya belanja doktor minum pagi. Lepas tu saya explain dengan doktor kejap, kalau doktor tak minat, tak apa. Saya dah belanja doktor dah. Atau, kalau doktor tak free, pukul 12. Setengah jam sebelum daripada ring lunch time tu, saya jumpa kita sembang dulu. Kalau kita setuju, saya belanja doktor makan. Kalau tu saya buat pagi, penuh kuliah, tak apa. Nanti pukul 3, doktor dah mengantuk-mengantuk, ada juga petang kan. Daripada tu, baik kita cerita pasal education plan. Saya jumpa doktor pukul 3. Katakanlah doktor dekan ataupun VC. Saya VC, saya punya klien semua. Doktor dekan. Saya dekan, boleh kata semua dekan tu saya punya pelanggan. Saya ada 5,000 pelanggan maksudnya. Balik pada ni. Kalau doktor sibuk sangat, orang dah balik semua 4 suku. Dan saya tahu, dekan, timbalan adaptasi tak balik lagi. Sebab dia banyak paperwork. Masa paperwork tu datang pukul 5. Jadi saya ada Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Doktor tengok doktor punya kuliah. Masa bila yang doktor free? Dia bagi tak? Takkan tak free menipu sangat. Bos, yang ni bos bawa. Tunjuk kat dia lah. Saya tunjuk kertas. Ni jadual saya. Saya tak tukar jadual saya. Aisyah tak boleh. Saya kena pergi meeting. Ini wajib. Ha. Kita bagi tahu awak. Kita jadual kita macam ni. Sabtu tak boleh. Saya lemak dengan apa. Saya kena balik Rawang. Saya kena tengok dia orang. Bagi tahu. Saya kena balik Ipoh. Atau di Intan. Kita bagi tahu jadual. Jadi berapa appointment ni? 16. Satu sure cancel ni. Terutama yang last kan. Selalu aku cancel kan. Your time. Tak reti. Kenapa cancel kan? Ha? Ayolah cancel kan. Dah ambil banyak. Banyak dah. Bos, mana pergi mission bos? Eh, tiba. Tak, kadang-kadang kita perlu. Kita kadang-kadang ada MIA. Mission juga. MIA. Kan? Kita kena ada missing in action, bukan lagi mission. Boleh ya? Ada soalan lain? Boleh guna ke untuk profession lain untuk kita bagi tahu kita punya jadual? Boleh? Siapa pakai formula ni? Tony Gordon. Dia bagi tahu. Okay, this is my time of seeing my client. Bang, 16 slot. Takkan kau tak boleh ruangkan masa? Betul lah, bos. Simple. Kita dah 16 slot, you pay lah. Tak ada alasan. Oh, saya sibuk sangat. You tak pergi lunch ke? You tak balik rumah ke? Dan cakap dengan dia, kalau you betul-betul sibuk, saya sanggup. Doktor bagi tahu saja. Saya biasa tunggu pelanggan pukul 12:30 malam di Seremban. Biasa. Bagi tahu, dia kata saya free pukul 12. Saya tunggu. Di Seremban, saya pergi. Tak ada isu. If you are serious, saya lagi serious about this program. Very simple. And saya really committed. Committed. I really committed. Tu jawi bos. Ha? Tu sanjawi. Ah, kak. Mim. Minta dah. Committed. Bagi tahu, you committed dengan you punya business. Kalau lah dia dengar, Faizal, apa agak-agak dia rasa apa? Dia akan bagi. I know you are very serious. That's why you are successful. Okay? Dah. Padam lagi sebab. Ada soalan lain sebelum saya pergi kepada apa jadi kepada saya rekod sebagai leader? Ni. Saya kalau tanya saya lah, kan? Saya menyesal jadi leader awal sangat. Bagilah saya 5 tahun dulu jadi top agent dulu, kan? Bagi saya 8-8 jadi MDRT, COT, TOT. Bagi saya 8-8. Boleh buat kot. Sebab masa tu, macam sekarang juga, sama dulu dengan sekarang. Tak ada challenge. Ramai malas. Ramai dengar tak buat. Ramai. Ayuh kerja sikit aja champion. Ni, sambil banyak sikit champion. Yang lain buat apa? Tak ada challenge, bang. Tak ada challenge. Sungguh.
Tak ada challenge. Nak jadi champion? Sekarang. Sebab tak ada challenge. Kau bayang Eza kalau dia dah mula panas enjin, dia dah mula panas macam Daya, macam Ayu. You will be in trouble. Dia extra power, energy. Ah, betul. Masa itu siapa ada stamina boleh pergi laju. Okey, kita balik pada tadi. Ah, macam Ayu juga lah, kita tukar kala, Pak. Daripada 25 tahun, saya jadi leader. Sampailah sekarang, 50 plus-plus. Jangan cakap berapa lah. Ya? Kita tulis beberapa achievement. Ya, saya ceritalah. Saya dulu mula-mula ketika saya dekat sini, saya tak payah cari ejen. Ejen cari saya. Latifah Muhammad Ghazali di UPM, dia cari saya. Dia kata, saya nak buat lah. Tapi saya masih student. Dan dia masa tu mengandung jadi student. Bukan pasal dia tak kahwin, dia kahwin. Ada suami je lah. Ya? Saya pula tu kena ambil borang. Dia kata, oh, bawa 5 borang untuk anak. Saya pun bawa lah 5 borang. Mana pergi untuk anak, dia isi borang. Bawa tolong submit kat SU. Aku pula jadi postman tolong submit ke dia pergi SU. Sebab dia mengandung? Sebab dia mengandung. Sebab dia tak ada ni, dia sedia mengandung. Student lagi. Cerita yang ada tak berapa best ke? Ada pula tu dua orang awet. Seksi Maxi. Nur Ain Harun dan Siti, apa nama dia? Dia orang Sabah. Kau tahulah orang Sabah macam mana. Jadi jangan rakam, bang.